Ask me if I do this every day. I said often. Ask how many times you want the wig. Not so often. It's time to do it either way. Hello, welcome back to my channel Fanny Sofia. So hari ni kan, korang nak tahu tak? Korang nak tak macam ni? Nampak ni? Saya tunjukkan. Ni hasil dia. Dia bergerak guys, walaupun kita hanya ambil gambar je. Kalau korang nak, korang boleh komen. Korang cakap korang dah subscribe, like, share dan komen lah nak. Dan macam mana jadi warna ni? Sebenarnya dia bukan macam ni pun jap. Sebenarnya gambar asli dia macam ni jap. Saya cari. Okay guys, ni lah gambar asli dia nampak ni. Gambar asli. Tapi contohlah kalau kita ambil gambar ni kan. Kan contoh kan. Ni gambar yang saya edit. Tak nampak tu benda ni. Dia macam bergerak. Tapi sebenarnya gambar yang sebenar dia macam ni. Nampak ni, dia macam warna lain-lain. Macam mana saya jadikan? Kita kena edit apa? Contoh tekan gambar ni, kita tekanlah adjust tu nak brightness sampai saya dah adjust dah. So kalau korang nak, korang patut cakap saya nak dan saya awak perlu subscribe dulu, like dan share juga ya, okey. So kalau nak tengok hasil dia, saya akan tak. Okey, jangan lupa like, share and comment and don't forget turn on notification. Please enjoy my video.